Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wabihi nasta'in ala umurid dunya wa'd-din Wassalatu wassalam Alilmabu'usi rahmatan lil'alamin Nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibni abdillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du Muslimin dan Muslimat, para pelajar sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah, kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla Dengan limpah kurnia Allah, kita dapat meneruskan pengajian kita dalam tafsir Surah Ar-Rum tafsir surah Ar-Rum surah yang ke-30 juzuk yang ke-21 insya-Allah dalam siri ini kita akan bincang bermula ayat 30 30, 31 dan 32 Kemudian kita pergi kepada beberapa fawaid At-Tarbawiyah dan juga al-fawaid al-ilmiyah yang kita boleh kutip di dalam pengajian kita pada kali ini. Muslimin dan muslimat para pelajar sekalian, kita tengok kita tengok kepada ayat yang kita baca semalam pun tidak banyak. Ayat kita iaitu perbandingan yang Allah Taala buat Dhara balaqum min anfusikum Allah buat bandingan pada diri kita sendiri dalam kehidupan kita sendiri. Dia panggil dalam bahasa Arab dia panggil al-masalit takrib, takribil maani. Allah taala buat bandingan itu supaya supaya nampak dia punya makna ataupun uh, dekat kepada perbandingan itu dengan kita sehingga kita mudah nampak. Kamu ada syarikat. Tiba-tiba ada orang mari dakwa hamba kamu yang duk jadi pekerja kamu itu mengaku dia ni shareholder. Macam mana agak-agak? Hmm. Buang kerja dulu 4 jam. Apa engkau mengaku ni? Bukan sangat mengaku, dia buat business card dah. Dia punya nama, dia punya jawatan. Ha, apa nak buat? Jadi Allah SWT kata, Mu, hey manusia. Mu itu makhluk yang lemah, aku cipta kamu, aku jadi kamu, aku beri rezeki pada kamu. Eh tiba-tiba mari angkat kepala aku share dengan Tuhan. Aku sekutu, ada sekutu bagi Allah. Kita kata ini satu kepincangan yang sangat ketara. Dan perbuatan yang sangat tidak bermaruah dan tidak bermoral dengan Allah Azza wa Jalla. Sebagaimana bos syarikat tadi marah kepada hamba dia. Kamu mari mengaku. Ayah mana boleh ha, Jadi itulah suasana analogi yang sangat simple Yang sangat mudah untuk kita faham Jadi Allah subhanahu wa ta'ala ni maha kaya Dia bagi kepada kita Masal bandingan Contoh-contoh Untuk apa? Untuk kita mudah nak faham Banyak dah contoh Itu contoh daripada dari sudut Dalam ayat dalam surah ini saja Kita sudah belajar beberapa kisah yang kita boleh mengambil pengajaran daripada orang dahulu daripada kamu dia mari dalam surah ar-rum ni banyak pengajaran kepada lebih kepada i'malul fikri guna pemikiran guna akal guna pemerhatian ini semua wasail cara kita nak dapat ilmu cara kita nak dapat ilmu dengan cara pemerhatian dengan cara uh, perbincangan dan lain-lain lagi dia punya wasilah ataupun alat yang Allah Taala anugerahkan kepada kita. Baik para pelajar, kita baca tiga ayat ni dulu kemudian kita pergi kepada perbincangan insya-Allah. Bagi jemaah yang ada tafsir Pimpinan Ar-Rahman, ayat kita ini berada di muka surat 873. Ayat kita ni berada di muka surat 873. Ayat 30 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم فأقم وجهك للدين حنيفاً فطره الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون فأقم وجهك للدين حنيفا ستلاجلس kesesatan syirik itu. Dalam ayat yang lepas Allah Subhanahu taala cerita kepada kita sesaknya puak-puak puak syirik. Punca berlaku kesesatan. Punca berlakunya penyelewengan, punca berlakunya kerosakan atas dunia ini mari daripada mana? Balit tabal ladzi zalamu ahwa'ahum. Punca dia ni mari daripada mengikut hawa nafsu. Inilah punca besar. Mereka tak mahu ilmu, mereka mahu punca dia mengikut hawa nafsu. Bila ikut hawa nafsu, apa yang terjadi pada jemaah sekalian, jadilah perkara yang terjadi. Baca ayat-ayat Al-Quran, ayat, ayat dia kata ayat jampi. yutamtim ini ayat sihir, ayat syair, Bawa mari Nabi SAW yang paling caume, yang paling bakhlak, berakhlak, paling baik. Hmm, dia kata, anak Abi Kabsah, anak orang hina, anak orang. Dia tak sebut cucu Abdul Muttalib, orang hebat. Tak sebut. Ada je kepala otak buat-buat kapi ni nak putar belik, tak mahu terima dakwah Nabi SAW. Kerana itulah pengikut awal nafsu ni pengikut yang paling dahsyat. Pengikut syahwat juga pengikut awal punya paling dahsyat. Jadi kita kena tabrik, makna lepaskan diri daripada hawa nafsu, lepaskan diri daripada daripada kehendak-kehendak diri. Bila kita nak cari kebenaran, kita kena buka minda kita, lapangkan dada, dengar apa yang disebut oleh Allah. Dengar apa yang dikata yang dihuraikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dengar apa ulama tafsir menjelaskan ayat ini kepada kita. Tafsir pula pelbagai jenis Kita sudah belajar di awal mukaddimah dulu Ada tafsir bil maksur Tafsir Quran dengan Quran Tafsir Quran dengan sunnah Dengan hadis Nabi SAW Dengan asarus sahabah Itu dia panggil tafsir bil maksur Ada tafsir juga Dengan penjelasan-penjelasan Dikaitkan dengan sains teknologi Ada dia satu lagi tafsir Dia panggil tafsir isyari Ini payah dia tafsir Al-Quran lebih kepada mengikut apa kehendak tafsir, tafsir dia sendiri sebab itulah keluarnya ajaran batiniah keluarnya ajaran yang pelik-pelik ini satu benda yang kita kena buat baik para pelajar sekalian Allah sebut di sini setelah orang yang setelah jelas kesesatan syirik itu kita pun dah baca dah syirik jelas sesat punca kesesatan kita sudah test kita sudah cari dia punya dalam bahasa kata tashkhisul a'da Kita juga telah mencari punca penyakit Mana kalau doktor dia mula-mula sebelum dia bagi ubat Dia cari punca penyakit Punca penyakit Apa sebab? Kena tu kena test air kencing dulu tes darah tes ludah Kahak Eh, yang paling teruk sekali ambil air dalam sumsum -sum ni tulang eh sakit yang pentingnya nak cari penyakit. Mari zaman Covid ni serak, serak, serak masuk dalam hidung dulu. Ha. Masuk dalam tengkok, hari ni pakai ludah, macam-macam macam-macam punca nak cari penyakit. Alhamdulillah kita orang beriman, kita Allah Taala telah bagi tahu pada punca penyakit tu mari daripada dua lorong. Yang pertama penyakit syubhat, yang kedua penyakit syahwat. Penyakit syubhat yang menimbulkan keraguan, menimbulkan ketidaktenangan, menimbulkan tidak percaya kepada Allah, menimbulkan tidak percaya pada bangkit semula akhirat itu dipanggil penyakit syubhat. Satu lagi penyakit lara, tak mau timur buah orang, suka berpoya-poya, itu penyakit nafsu. Dia panggil penyakit syahwat. Dua-dua itu penyakit. Mungkin yang pertama lebih dahsyat, sebab bawa kepada kufur yang kedua ni bawa kepada kufur dan juga bawa kepada fusuqah, dua dua-duanya kita tidak mahu dua-duanya kita minta berlindung dengan Allah Azza wa Jalla yang pertama sekali yang syubhat itu kerana dia pergi kepada kufur dan juga kepada nifak munafik penyakit syahwat dia juga dua-dua tapi nak banding yang atas tadi lebih teruk yang ni yang yang atas tu Baik para pelajar sekalian fa aqim wajhaka dini hanifa maka hadapkanlah dirimu engkau wahai Muhammad Fansib ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam qalbaka dirimu mana hatimu wa qasdaka niat kamu kita betulkan niat kita betulkan hati kita betulkan cara hidup kita ke mana kun ila ha, jihatil islam alladhi syara'ahu Allahu lak betul maka hendaklah dirimu engkau dan pengikut-pengikutmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke arah agama hanifan yang jauh dari kesesatan agamanya lurus yang tak sesat itu dia panggil hanif hanif maknanya agama yang suci agama yang murni agama yang tidak masuk, bercampur gaul, bersampur sana sini maka kita kita tengok inilah ajaran yang dibawa oleh Nabi-Nabi Alimus Salatu Wasalam khususnya Allah telah sebut kepada Nabi Ibrahim, Abul Hunafa Abul anbiya semua Nabi itu Hanif ha, tapi di, diperkenalkan Ibrahim kenapa? sebab Ibrahim itu dekat dengan kita Ibrahim Ismail Muhammad sallallahu alaihi wasallam umat dia. Allah. Jadi kita kena cari contoh ataupun disebut dengan nama ikon ni yang dekat dengan kita, dekat dengan kita. Sebab itulah setiap negeri ada tokoh-tokoh ulama dia sendiri yang mesti diperkenalkan kepada masyarakat kalau nak nak belajar, nak contoh tok guru ni. Fulan, syekh ni. Sebab apa? Dia ajaran dia Quran, hadis, tafsiran para ulama salafus saleh fikah yang diambil daripada ulama yang mu'tabar tafsiran yang diterima oleh majoriti ulama barulah kita kata oh bagus fulan bagus dia mengajar sedap meleleh air mata kita ha, tapi dia punya sumber ke mana sumber dia daripada riwayat-riwayat yang tidak sahih daripada sumber-sumber mari daripada mimpi-mimpi sumber mari daripada yang ni yang mana maklumat dia tidak kukuh tidak kukuh mengikut disiplin ilmu Islam ilmu Islam ni ada disiplin dia kita nak belajar kena ada sana mari daripada nabi perbuatan ini sallallahu alaihi wasallam melalui jalur para sahabat tabiin sampai ke imam-imam hadis yang main syokat payah apa dia syokat tu syokat ni potong jalan dia kata kenapa kita nak ambil hadis? Hadis tu orang mati riwayat. Rawi dia pun tak tahu siapa dia. Kita pun tak kenal macam ulama hadis yang kena. Memang kita tak kenal dah seribu tahun dulu. Habis, jalan yang paling senang, kita mimpi jumpa Nabi atau Nabi datang tempat kita, ya Qazatan, terima terus, ini direct. Bahkan puak-puak ahli makrifat dia kata apa? Dia tak perlu pada sanak-sanak hadis ni tak perlu. ya habis, Haddasani qalbi ar-rabbi Hati aku terus direct kepada Allah Mu belajar dengan orang yang mati Aku belajar dengan Allah yang maha hidup ha, Ini semua ni simptom-simptom ajaran sesat Yang yang boleh memesungkan masyarakat Memesungkan kepahaman kita Para pelajar sekalian ha, Sebab itulah kita kena tengok Cara manhaj talaki Metodologi Cara cara pelajaran itu bagaimana ha, Tengok tuan-tuan boleh fikir sendirilah Manhaj kita, kita tak sebut nama orang, kita tak etek orang, tapi kita nak tengok manhaj. Manhaj ni makna cara pemikiran, cara pembelajaran. Itu sangat penting dalam hidup kita beragama. Sebab tu dia kata, kenapa kadang-kadang kita baca kitab, kitab-kitab klasik ni kan, kitab lama, kitab jawi. Kenapa baca? Sebab bila kita baca, disitulah kita nampak di mana ada perlu pada penjelasan, perlu pada huraian, perlu kepada pendetailan kepada masyarakat kitab ni dibaca oleh orang semua orang. Tiba-tiba dalam tu ada benda-benda yang pelik-pelik. Allah tu aku, aku tu Tuhan, dia panggil wahdatul wujud ada dalam tu. Jadi kalau kita tak hurai, masyarakat akan terima. Terima bulat-bulat kata orang. Jadi bila ada penjelasan, oh di sini tempat dia. Kalau kita kata punca penyakit di sini. Maka itu sangat penting bagi para asatizah kita kena tengok Yang menjadi mukarrah selibas pada masyarakat ni Kita tengok di mana kita boleh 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 perbetulkan Di mana kita boleh nyatakan Tempat-tempat yang penting itu Baik para pelajar sekalian Jelah kepada kita Punca kerusakan manusia ni Mari daripada dua jalur Satu dipanggil jalur syubhat Yang kedua jalur syahwat Na'uzubillah Min ghadabillah Kita minta berlindung Allah Ta'ala Daripada kemurkaan Allah Azza wa Jalla Baik Mari tafsir kita. Ha. Maka hanifan ai mailan anis syirki. Agama yang tak cenderung langsung kepada syirik, kepada mungkar, kepada khurafat, kepada benda batil, kepada benda yang rekaan-rekaan di dalam agama yang disebut dengan nama mubtadi'ah tidak ada. Kita lurus telus ambil daripada ajaran yang ditinggal oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui jalur riwayat yang jelas yang sah yang berautoriti. Nah, ha, pasal itulah sumber ilmu ni kita panggil kena ambil sumber autentik. Sumber yang berautoriti berautoriti maklumat. Apa ni maksud sumber autoriti ni? Ada ada so ada jemaah ni dia tanya dalam tanya jawab lah. Dia tanya tentang ada orang yang kata bawa poster Siapa dia baca begini Berapa belah ribu entah Dia dapat 30 perkara dia dapat Kita kata tuan ke puan Gitulah yang penting saudara yang bertanya Agama ini ada sumber dia Ada masadir Dia punya sumber pengambilan Dan bukan semua orang yang keluar statement tu Ada autoriti ha. Maknanya Eh, kita pegawai bawah, tiba-tiba kita keluar arahan lebih tinggi daripada yang atas. Boleh tak boleh? Tak boleh. Ha, ini analogi ni. Allah Ta'ala buat analogi semalam dengan syarikat, sekarang ni kita buat dengan pejabat. Kita Tarah kita hanya penghantar surat. Saya tak hina jawatan, minta maaf sahabat-sahabat kita. Tapi ini contoh. Tiba-tiba kita punya keluar keluar surat, aha, uh, lebih tinggi daripada bos. Logik tak? Apa awak ni? Mas sama juga yang ada authority untuk mengeluarkan hukum, mengeluarkan uh, pahala dosa sekian-sekian uh, peraturan dalam ibadat ni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba kita tinggalkan Nabi kita reka sendiri, maka itu dia kan dia panggil sumber yang tidak autentik. Sebab pengeluar itu tidak tidak ada otoriti. Eh ulama tak ada autoriti. Ulama hanya boleh menjelaskan Ulama kerja dia memperjelaskan apa yang sudah dalam kitab dengan sunnah bukan mereka ibadat yang tidak ada. Ha, ini kita kena faham. Sekarang itulah berbeza di antara menghormati ulama dengan mensucikan ulama. Ha, dia panggil berbeza di antara ihtiram ulama dengan takdisul ulama. Takdis mana kita suci dengan dia. Apa yang dia cakap tak boleh komen. No comment Oh, boleh jadi dia mari ilham daripada Allah Azza wa Jalla boleh jadi dia sudah jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam direct jadi macam mana kita nak buat Ah ha, ini masalah baiklah para pelajar sekalian anda rasa soalan ini jelas kepada para pelajar yang sedang ada dan juga saudara-saudari yang bertanya baik kita balik kepada tafsir kita tafsir kita ni panjang lagi Fitrat Allah yang telah turutlah terus fitrat Allah agama fitrah tu dia makna din agama Allah iaitu agama yang Allah ciptakan manusia dengan keadaan bersedia dari semula jadi lagi sebab tu dia panggil fitrah fitrah ni kehendak semula jadi manusia dia ada dalam hati dia tu ya ada dia percaya kepada Allah azza wajalla asalnya begitu fitratallahi lati fatarannas 'alaiha tapi siapa yang khianat? Siapa yang bawa lari kita daripada jalan fitrah? Man? Tengok ni. Dalam hadis yang sahih, tuan-tuan tengok tulis hadis ni. Hadis ni sangat sangat penting dalam hidup kita. Dan dia sering dibaca oleh para penceramah. Para asatizah kita baca hadis ni. Hari ini kita sekali lagi kita kita baca untuk dipahami dalam nak kaitkan dengan ayat ini. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مولود الا يولد على الفطره. semua anak-anak yang dilahirkan kita dilahirkan oleh mak kita. Allah ya'fir laha, Allah yarfa' darajataha wa wali walidayna jami'an. anak kita dilahirkan oleh mak dia semua orang atas dunia dilahirkan oleh ibunya Alal fitrah Di atas landasan yang fitrah Suci, bersih Tak ada dosa, tak ada syirik Lepas tu dia kata kanak-kanak Tak berdosa ha, Tapi panjang juga perbahasan Dia tak berdosa Cuma kita nak kata ada ke dia di ahli surga derek Itu panjang lagi perbahasan dalam kitab Akidah ulama ahli sunnah tapi asahnya kanak-kanak itu lahir dalam keadaan fitrah suci bersih. Fa abawahu dengar ni. Dua ayah mak ayah dia lah. Yuhawidanihi masuk dalam kepala dia nak jadi Yahudi. Wa yunasranihi nak jadi Kristian. Au yumajjisani nak jadi Majusi atau nak jadi apa saja pegangan hidup atas dunia ini lain daripada Islam. Siapa dia? mak bapak dia lah yang mencorak hidup dia. Kalau anak ini lahir di atas rumah orang Islam, yang pertama sekali diperdengarkan di telinga dia, takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, ashadu an la ilaha illallah. Tengok. Perdengar yang pertama sekali kita kena masuk dalam telinga anak kita, apa dia? Syahadah. Azan. Bawa anak kita dengan, oh, Masya Allah. Dia duduk atas rumah dia pula, dia dengan mak dia baca Quran, nenek dia mengaji Quran, uh, waktu berpantang contohnya, adik-adik kita yang baru lahir melahirkan anak berpantang, jangan pasang lagu, jangan duduk yoyoye yoye -yoy -yoy. pasang Quran. Kita nak baca sendiri tak boleh dalam pantang, dalam haid dengan nifas, tak boleh baca Quran, mengikut majoriti ulama. Habis, kita bukalah. MP3 ada, YouTube ada macam-macam nak cari siapa baca. Buka. Biar anak kita dengar. Jangan buka kuat-kuat. Pening kepala budak tu pula. Ha, buka. Waktu ada kuliah kita dengar kuliah. Biar anak ni awal lagi duduk. Duduk dengar Quran. Dengar Quran. Cik. Fitrah. membesar dalam keadaan fitrah. Tapi kalau lahir datang rumah Yahudi. Rumah Nasara. Rumah Kristian. Rumah Majusi. Rumah Kafir. Dia akan dengar apa yang dia dengar lah. Ha, duduk lahir atas rumah Islam pun hari ni. Bukan dia dengar Quran. Duduk dengar lagu dengan muzik pagi sampai gelap duk tengok cerita ah baby di kecil sini depan dia skrin besar TV duk tengok cerita-cerita movie dalam pantang anak terbesar tak tahu apa lagi waktu pergi tahni anak pula silap panggil ustaz pergi panggil ustaz yang merokok ustaz merokok suruh tahni anak kita dia ambil mak utama mama pi waktu air dia masuk dalam mulut budak kesan rokok tu ada Budak ni baby daripada kecil lagi ketagih rokok Na'udzubillah ha, Tengok baik, nak ajak orang tahni Tengok orang dulu Kalau mulut bau rokok jangan bagi anak kita ke dia Jangan Eh tahni ni bukan satu acara Tahni anak bukan satu acara Bila anak tu keluar daripada perut mak dia Awal lagi Mak dia ke nenek dia ke Ayah dia ke ambil buah tamar Buah kurma dipenjit sampai hancur ambil air dia je zat tu tek sikit kalau ada zam-zam zam-zam kalau tak ada zam-zam pun tak apalah masuk dalam mulut baby tu bukannya lepas baby anak naik gigi ni setengah orang ni ada gigi dah ustaz tahnik anak saya tahnik apa nak boleh menantu ni ha, macam oh, nak boleh menantu duk main tahnik lagi ha. habis acara sikit apa dia akikah akikah memang bolehlah kita buat sembelih kambing buat jamuan Ataupun kita bagi je makanan, masak-masak bagi kepada jiran tetangga, sahabat-sahabat, boleh. Baik, tengok hadis. Maknanya asal kejadian lahirnya anak itu, baby itu dalam keadaan fitrah. Tapi siapa yang merusakkan? Ibu bapa yang merusakkan. Anak dah besar, kita caturkan dia. Letak di sekolah-sekolah, daripada kecil sampai besar dalam keadaan yang tidak sebut Al-Quran. Pergi cari sekolah. Tadika, pasti Sri apa-apa Yang anak kita awal-awal lagi duduk belajar Belajar Quran, belajar doa Belajar nasyid, tak ada masalah nasyid Sila, budak-budak ni fitrah dia menasyid kan? Sepohon kayu yang daunnya rimbun Tapi ada belajar daripada kecil lagi Walaupun hidup seribu tahun Kalau tak solat, apa gunanya? Ah, dia sendiri tak solat juga, dia berlagu ya Tapi okey lah Nabi kata apa? Tengok Dua anak-anak ini duduk dalam suasana fitrah kama tuntajul bahimatu bahimatan jama'a hayawan yang melahirkan anak dia tu tak cacat apa-apa okey semua molek comel hal tuhissuna biha min jada'a mu nampak dak ada kepincangan telinga terpotong ke hidung tak ada ke mata buta ke tak summa abu hurairah radhiyallahu anhu abu hurairah pun baca ayat ni fitratallahi <tuhisun> allati fatarannas 'alaiha La tabdila li khalqillah Zalika dinul qayyim ha, ayat yang kita baca ni Hadis ni Rawahul Bukhari wal lafzulahu wa muslim ha, Sahih Alhamdulillah Jadi Nabi kita dia buat analogi bandingan Bandingan dengan apa? Dengan hayawan yang melahirkan anak dia Comel Tak ada ada saja Demikian juga dengan manusia Lahir di atas fitrah tapi yang mencacatkan fitrah siapa dia? Ibu bapa penjaga dia. Maka hati-hati para jemaah sekalian. Nak hantar anak ke sekolah. Lebih-lebih lagi pendidikan awal kanak-kanak kena pilih. Ini kadang-kadang kita baik. Anak kita belajar di sekolah agama. Tapi kalau terlalu sangat, over sangat nak pandai orang putih. Anak kita ni terpaksa pergi cari guru-guru. Guru-guru yang tidak Islam. Pakaian mereka pun pakaian ya pakai orang kafir macam mana tu. Belajar pula dengan lagu-lagu. Jadi tak ada kau orang Islam yang boleh cakap orang putih. Masya-Allah. Tapi gitulah suasana. Kerana terlalu nak nak 5A nak 6A sanggup serah tengkuk anak kita kepada suasana yang berkata itu. Wallahu alam. Baik, satu lagi hadis. Hari ini ayat pendek, hadis pula panjang, hadis pula banyak. Alhamdulillah. Itu dia panggil tafsir kita ni, tafsir Quran dengan Quran tafsir Quran dengan hadis dan huraian para ulama simple je tapi alhamdulillah kita boleh faham je tak masuk cerita israiliyat pun cuma sekali-sekala saya bawa cerita israiliyat untuk nak menyatakan ini cerita israiliyat ha, nanti cerita benda pelik-pelik lagi berlaku ni dalam tafsir kita ni tak tahulah kenapa saya dah bawa dah buku israiliyat dalam dalam tafsir kita dah belikan buku tu alhamdulillah Baik, satu lagi hadis. Wa an Iyad bin Himar al-Mujashi. Ayat ni ana dah sebut dah baca hadis ni banyak kali dah kita baca. Tapi munasabah ni kena bawa. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala za ta yaumi fi khutbati. Nabi kita bersabda dalam khutbah dia Ala inna rabbi amarani an nu'allimakum ma jahiltum mimma 'allamani yawmi hadha Allah perintahkan aku sampai kepada kamu ajar kepada kamu apa yang kamu tak tahu daripada ilmu yang Allah ajar kepadaku ha ya. Allah kata apa kullu <tuhu> malin nahaltuhu 'abdan halal harta-harta yang aku beri kepada kamu melalui sumber yang baik itu halal ambil wa inni khalaqtu 'ibadi hunafa kullahum aku jadikan hamba aku ni bersih suci tak ada syirik semuanya tapi wa innahum attatumus syayatin fajtalahum an dinihim datang syaitan membawa mereka memesongkan mereka daripada perjalanan agama Allahu akbar muh wharramat alaihim ma halaltulhum syaitan telah ajar, mengharamkan benda aku halal kan dalam ayat al-Quran jahil, jahiliah tu Uh, apa ni Bahim Sa Saimah Bahimatul macam-macam dia bercerita. Saibah dia panggil. Hak ni binatang potong telinga ni tak boleh makan dia ni macam-macam dia punya ajaran. Wa amartuhum an yushriku bi syaitan mengajar mereka supaya syirik kepada aku malam unazil sultana bukan dalam melalui ajaran yang aku ajar syaitan tu ajar sendiri hadis ini sekali lagi diriwayatkan oleh imam muslim alhamdulillah baik Pergi kepada ayat. Fitrat Allah Allati fataran Nasa alaiha Agama Allah Fitrah Mana din Allah Iaitu agama yang Allah menciptakan manusia Dengan keadaan bersedia dari semula jadinya lagi Untuk menerimanya Tidaklah Tabdila li khalqillah Tidak tidak patut ada sebarang perubahan pada ciptaan Allah itu. Tengok nota di bawah. Ia ni, janganlah kamu mengubah agama Allah yang berdasarkan tauhid itu sebarang perbuatan syirik. Eh, syaitan ni di antara ilmu dia yang kita kena belajar strategi syaitan. Hah, jangan salah faham tuan-tuan. Jangan potong video separuh. Letih saya nak jawab balik. Kita kena belajar ilmu strategi syaitan. Bukan ilmu syaitan strategi syaitan ni bila dia nak rusakkan orang dia tak masuk lorong no entry dengar tuan-tuan dia tak masuk lorong no entry dia masuk lorong yang betul yang diterima oleh orang contohnya tuan-tuan yang suka ngaji Quran ni yang suka belajar tafsir belajar tauhid dia datang bang abang seorang yang kawasan ni belajar ni orang lain tak belajar ha, so, Aku seorang Mula masuk dalam lorong, lorong, lorong takabur, lorong riak. Dia tak mari bang. Malam ni ada pesta lah, kepo ada melompat di padang. Abang pergi? Tak pergi. Tak, pergi. itu dia panggil no entry. Syaitan bila dia nak rusakkan orang, dia berstrategi. Contohnya, sebagaimana Allah Ta'ala cerita dalam Quran, kanan nasu ummatan wahidah. Tengok dalam ayat akhir kita nantilah. Manusia tu asalnya satu je. Semuanya tauhid. Ha, kemudian syaitan mari. Bila mati orang soleh di kalangan mereka, syaitan kata, eh, takkanlah kamu tak sayang dengan Tok Guru kamu. Eh sayang. Dah sayang. Takkan nak biar gitu. Habis, buatlah patung. Buat patung. Gambar-gambar letak. Hari-hari tengok gambar Tok Guru semangat. Dia lah dulu ajar kita. Dia didik kita. Dia, dia, dia. Okey. Mati kumpulan yang pertama, mari pula kumpulan anak-anak syaitan mari bapak kamu dulu hormat sangat atuk guru ni kamu hormat juga dah gosoklah sikit gosok mari generasi ketiga uh tok nenek kamu sangat mengagungkan tok ayah ni habis takkan nak gosok saja ha, mulalah kata ibnu kasir mulanya berlaku penyembahan berhala di atas muka bumi ini al-ghulu fi hubbi salihin melampau memuja orang soleh akhirnya jadi jadi apa jadi pemujaan penyembahan ha, ini bahaya kita ni syaitan dia mari syaitan yang cukup sabar tuan-tuan sabar sabar tahap satu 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 je berapa ratus tahun tu nak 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 dia punya transformasi dia panggil kan? daripada buat patung kepada sembah tuan-tuan agak -tuan, banyak berapa tahun dalam riwayat Ibn Abbas Kata sepuluh kurun Ashratu kurun Barulah jadi syaitan Baru dia jadi, baru dia sembah nah, Kita sekarang ni pun duduk main replika Gambar-gambar Tepek sana sini Akhir kali gosok-gosok nah, Nanti anak cucu nanti, cucu cicit nanti Apa kepahaman mereka Na'uzubillah Sebab itulah dia panggil Pintu-pintu lorong maksiat ni Kita kena tutup pintu Jangan buka ruang-ruang yang boleh dimasuk oleh syaitan. Na'udzubillah. Baik para pelajar sekalian, kita bagi pada ayat kita. La tabdila li khalqillah, jangan tukar perjalanan agama Allah. Jadi macam mana kita tak nak tukar? Balik kepada sumber yang ori. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdina min ba'di. Addu 'alaiha bin nawajiz. Berpegang dengan sunnah aku, berpegang dengan <tuh> khula, apa ni tafsiran para khulafa sunnah nabi dihurai oleh para ulama yang muktabar di kalangan salafus soleh kita selamat tapi kalau ambil ulama-ulama yang kemudian yang duk tafsir hadis mengikut nafsu mengikut kepentingan uh, ajaran dia maka itulah terjadilah penyelewengan dan lain-lain nauzubillah baiklah para Allah sebut dalam ayat Quran zalikad dinul qayyim Itulah agama yang betul lurus la wijaja tidak ada bengkok tidak ada penyelewengan. Agama kita ni siratal mustaqim. Jalan yang lurus, jalan yang benar. Walakin aktsaran la ya'lamun. Malangnya. Tetapi kebanyakan manusia ramai yang tidak mengetahui. Dia tak tahu mana yang betul, mana yang salah. Dia tahu ikut hawa nafsu dia. Dia tahu ikut Tok Ayah-Tok Ayah dia. Dia tahu ikut Tok Nenek dia, moyang-moyang dia. Maka moyang duduk sembah, duduk puja, berhala. Puja dia punya dewa-dewa. Dewa lah dia. Mari zaman kita ini, hati-hati tuan-tuan, Terlalu sangat mengagungkan uh, orang-orang soleh akhir dia yang akhir mula-mula kita hormat kita besarkan akhir kali disucikan ha, ah itulah kita hormat lain dengan takdis ha, dalam Islam tidak ada takdisul askhos mensucikan orang seolah-olah orang ini tak bersalah baik kita berpindah kepada ayat yang ke-31 munibina ilaihi wattaquu Andalah kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pengikut-pengikutmu munibin sentiasa rujuk kembali kepada Allah ai ila ilallahi wahdah kembali kepada Allah taala mengesakan Allah jauhkan diri daripada syirik munibina ilai makna kita kembali pada jalan Allah Bagaimana kita nak tahu jalan Allah melalui sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tinggalkan syirik. Ikut sunnah, jangan ikut perkara-perkara rekaan ihdas. Ikut melakukan ketaatan, jangan buat maksiat. Beramal dengan sunnah, jangan reka bid'ah dalam agama. Lah. maka orang yang ikut perkara ajaran ini, insyaAllah ini orang yang selamat. Orang yang selamat, ini kumpulan dia yang kedua Watakuh. serta bertakwalah kamu kepada Allah macam mana kita nak takwa ramai juga orang yang yang uh, munibin, mana dulu dia lara dia sudah kembali kepada Allah tapi nasib dia dia tak jumpa lorong melalui jalan sunnah Nabi SAW yang sahih dia pergi jumpa jalan yang pelik-pelik juga Allahu Akbar ha, Jadi tak macam mana dari, Daripada dia lara dulu Baiklah Tapi bila dia tak jumpa jalan sunnah Dia akan jumpa jalan sebaliknya Dia dua je jalan atas dunia ni ha? Dua yang atas dunia ni Satu Sunnah Yang lawan dia bid'ah. <coughs> Cuma bagaimana kita nak tafsir itu Perlu pada huraian para ulama lah Tak boleh kita nak membidaahkan segala perkara dan tak boleh juga nak kata semua benda ni sunnah belaka. Dia ada disiplin ilmu, ada filter, ada penapis, ada parameter. Para ulama perlu uh, jelaskan kepada masyarakat yang jelas itu jelas. Alhamdulillah. Baiklah kepada uh, wattaqu maknanya takut Allah Taala dengan cara kita lakukan perkara yang disuruh, kita tinggalkan perkara yang dilarang itu mana takwa. Uh, baiklah. Wa la taku Ayat ada lagi Wa Dan kerjakanlah sembahyang dengan betul sempurna Tanda orang bertakwa Alamat orang bertakwa di mana? Dia jaga solat. Kita kata orang ni orang baik Sebab orang tak solat macam mana nak kata baik Ni ada setengah orang ni Bila orang tanya Kenapa tak solat? Hati baik mana aku tahu hati Hati dalam. Hmm. Dek. Kenapa tak letak aurat? Hati baik. Oh, sedap dia punya bahasa. Hati baik. Mana? Solat itu. Suatu amalan yang berulang setiap hari. Dan dia zahir. Orang nampak solat. Maka itulah dia panggil tanda orang beriman. Kita tengok dia solat ke tak solat. Kalau dia solat itu tanda orang. Orang okay, beriman Cuma tahap keimanan itu Panjanglah pula cerita dia Yang pentingnya ada satu tanda dalam hidup dia tu Tanda dia ber Dia beriman dengan mana? Dengan mendirikan solat Alhamdulillah yang keempat wala takunu minal musyrikin dan jangan sekali-kali kamu menjadi dari mana-mana golongan orang musyrik musyrik sembah berhala ke musyrik sembah palang ke musyrik sembah hawa nafsu ke musyrik macam-macam jenis kategori syirik itu ada syirik dalam bentuk ibadat ada syirik dalam bentuk pegangan ada syirik dalam bentuk perbuatan macam-macam bentuk syirik yang pentingnya kita kena jauhkan daripada minjami anwai asyirk. Daripada semua bentuk syirik kita kena jauhkan. Baik, ayat kita yang terakhir. Dalam bincang perbincangan kita ini, apa ayat kita? Siapakah puak-puak tu? Ah, kumpulan-kumpulan yang syirik yang perlu kita jauhi tadi siapa? Allah Subhanahu Wa Taala sebut beberapa ciri kumpulan yang perlu dijauhi. Tengok ayat 32. Minallazina farraqu dinahum wa kanu syi'a. Iaitu orang-orang yang menjadikan pahaman agama mereka berselisihan mengikut kecenderungan masing-masing. Agama ni sembah berhala macam ni. Ia ni dia punya sembahan dia macam ni. Ia ni sembahan dia tak sama. Beratus jenis sembahan atas dunia ini ada. Beratus jenis sembahan ada atas dunia ini. Ha. syia. Allah kata apa? Mikut kencerengan masing-masing. Serta mereka pula menjadi berpuak-puak berkumpulan-kumpulan. Kumpulan ni, kumpulan ni tak sama. Cara sembahan dia pun lain-lain. Pemujaan dia pun mungkin berbeza. Tengok nota di bawah. 388. Ia ni sebagaimana dilakukan oleh orang-orang Yahudi. Dan orang-orang Kristian. Orang-orang Majusi. Penyembah-penyembah berhala penyembah ideologi macam-macam penyembahan yang telah mempersekutukan Allah Ta'ala dengan sesuatu yang lain semua itu perlu kita jauhi yang kita naknya fitrat Allah pegang agama Allah jangan pegang dengan benda-benda yang tak baik ini. tapi apa boleh buat di akhir ayat ini Allah kata apa kullu hizbim bima ladayhim farihud tiap-tiap puak bergembira dengan apa yang ada padanya dari pahaman dan amalan yang terpesong itu. Setiap kumpulan dia suka dengan barang dia. Ha, nah, kita kita tengok di tempat orang penyembah dia. Oh ni hak sembah apa ni? Sembah yang betul dia suka. Nah, kalau kita kata bagi kita eh cema kotor ni apa main. taik lembu ni contohnya tak? Ni ada orang tunjuk dalam gambar ni puak-puak Syiah ni, taik mustahid. Tu apa ni dia panggil ayatullah dia pun dia lomo juga. Nak kata apa? Ha. Nauzubillah lah. Kita minta sentiasa dengan Allah, Allahumma Allahumma apa ni? Ihdinas al-mustaqim. Eh di al eh tunjuk jalannya lurus. Ghairil maudhu bi alaihim Yahudi walad dalib Kristian tak mau dua-dua. Kita nak siratal mustaqim. Baik, para pelajar sekalian, kita pergi kepada kepada huraian ulama tafsir sekejap. Tadi kita kata ayat ayat sebelum tu, Allah Taala perintah kepada kita munibin kena kembali kepada Allah. Mana taubat, tinggalkan kepada benda-benda yang tak baik. Wattaqu bertakwa wa aqimus solat. Dirikan solat itu ada dua jenis dia panggil nauaini. Satu dia panggil iqamatun wajibatun. Dirikan solat yang wajib, yang fardu mesti kita kena buat dengan rukunya, dengan syaraknya, dengan wajib. Ah ha, itu dia panggil. Ini kalau tak buat ni, tak sah solat. Satu dia panggil iqamatun mukammilatun. Menyempurnakan solat, iaitu lah kita buat semua perkara sunat. Semua perkara sunat kita kena buat. Ha, sunat Abal sunat hai'ah sunat dalam bacaan sunat dalam pergerakan angkat tangan turun tak nak turun tangan nak turun lutut dulu nak turun kaki apa ni tangan dulu uh, nak bangun tu ada dulu itu dia panggil sunnah sehingga kan ulama yang kumpul tentang sunnah dalam solat ni dia kata setiap kali kita solat empat rekaat kita telah kumpulkan lebih kurang lima ratus sunnah. Kalau kita buat semualah Kami kalau akak Allahu Akbar Tak angkat tangan Tak apa Tak baca doa Kurang lah dapat Sah salat Tapi yang kita nak yang sempurna tu tak dapat nah, Jadi tuan-tuan puan-puan kena buat yang sempurna Ni ada sebuah video Ada orang hantar dia tanya Macam mana ni Ada ustaz ni dia buat Cara duduk Duduk tahayat Duduk iftirash Duduk tawaruk dia dia tunjuklah cara duduk dia kata duduk macam ni 90% 80% apa yang saya faham tu peratus-peratus tu bukan peratus pahala peratus ketepatan ketepatan cara duduk cara tatbik, amali apa yang diajar cara gaya nabi solat ha jadi kita seboleh mungkin sebelum kita sakit unzur ajarlah didik anak-anak kita pelajar-pelajar kita solat mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau dah jadi macam kita ni duduk dah sakit gauk dah datang duduk pun orang yang panggil berkeripuh dah apa boleh buat tapi kalau kita lakukan duduk cara sunnah ni daripada awal bila kita sakit insya-Allah malaikat akan bagi pahala pencen dia ni bukan tak nak ikut sunnah ni duduk ni tapi dia ikut sunnah gauti dia panggil ha. Duduk cara orang kena gaut Nak kata apa? Nah, ha, orang kena gaut dia punya ada cara sendiri Jangan marah lah sahabat-sahabat kita ada sakit gaut ni nah, ha, Saya sendiri pun oleh kerana ada uzur di lutut Kita pun duduk tak tak, tak stabil lah nah, ha, Sebab tu anak kalau anak mengajar solat Saya kata tuan-tuan jangan ikut cara, cara, saya duduk Saya duduk mengikut cara orang sakit Uzur ha, Berbeza Kena bagi tahu Takut pelajar kata oh gini cara duduk ni eh? Ha, ustaz kata duduk macam ni ya? Ha, jangan Usap dunia ni itu cara-cara duduk. Maka dalam ayat ini Tuhan kata, Wala takun Jangan ikut syirik sebalah segala bentuk syirik. Syirik yang zahirnya, syirik pegangan hatinya, syirik dan segala bentuk syirik. Jangan ada. Kemudian Allah kata di ini, Minallazi nafarraku dinahum daripada orang yang mempecah belahkan agama dia. Wakanusia dia ni berpuak-puak. Haa. Eh hey, ada kata faraku dinahum dengan mana faraku meninggalkan agama yang benar, pergi ambil agama salah. Ada juga. Yang pentingnya para ulama kata semua benda bentuk syirik tu tinggallah. Tak kira lah atas nama Yahudi ke, atas nama Nasara ke, atas nama apa saja pun tinggalkan. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eh. Nabi sebut dalam hadis Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal tafarraqatil yahudu ala ihda wa sab'in aw ithnatayn wa sab'ina firqatan Yahudi telah berpecah 72 71 atau tujuh puak wan nasara misla dhalik Yahudi Nasara Kristian sama juga lah ada atau tak ada ni wa taftariqu ummati ala 73 firqatan ummati aku pula 73 puak macam-macam ada bermula dengan keluarnya puak-puak khawarij keluarnya puak-puak syiah syiah pula berapa dia punya cabang khawarij berapa ni ada ulama ni dalam kitab dia tengok dalam tuhfatur raghibi tak silap saya ada kitab lain dia dia cuba senaraikan nak nak keluar 73 puak jadi puak yang betul-betul siapa dia? Nabi kita salah bagi tahu ma'ana alaihi wa ashabi. Jalan yang benar yang kita panggil jalan Ahlus Sunnah itu ialah jalan yang ditinggal oleh Nabi dan para sahabat. Ma'ala ana alaihi wa ashabi, jalan aku dia jalan sahabat. Jadi kalau kita nak betul kita kena kembali kepada jalan Nabi, jalan sahabat yang kita panggil Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hadis ini rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wal lafzu lahu wa Majah wa Ahmad wa qala Tirmizi hadza hadisun hasan sahih dan juga dalam sahih Sunan Tirmizi juga mengatakan sanad dia sahih alhamdulillah Baik hadis perpecahan ini sudah berlaku maka kita tengok dalam uh, fa'alul adyan Orang-orang yang berpegang dengan agama dulu daripada kita ni berbeza pandangan dengan Arak dengan macam-macam sampai 70 lebih. Semua mereka mendakwa dia betul. Wa hadhihi ummah Umat Muhammad sallallahu ini tujuh puluh tiga perpecahan. Yang betulnya siapa? Yang betulnya satu kumpulan aja dia panggil ahlu sunnah wal jamaah. Siapa ahlu sunnah wal jamaah? Ha, ini tuan-tuan kena tanda. Definisi ahlu sunnah wal jamaah mengikut kepahaman ulama salafus salih, dia kata apa? Kena tulis ni. Al-Sunnah wal-Jama' al-Mutamassiku Nabi Kitabillah. Orang yang berpegang dengan Al-Quran. Wa sunnati Rasulillah dan berpegang dengan sunnah Nabi SAW. Wa bima kana alaihi sadrul awal minas sahabah wa tabi'in. Dan kepahaman yang dipegang oleh ulama-ulama ulama yang terawal di kalangan sahabat, di kalangan tabi'in dan imam-imam muslimin daripada dulu sampai sekarang itu sepatut definisi ahlus sunnah. Ha, tapi mari zaman kita hari ini, mula mempersempitkan ruang ahlus sunnah dipersempitkan. Bila kata ahlus sunnah ada sebuah buku dia tulis ahlus sunnatil asyairah wal maturidi. Ahlus sunnah itu asyairah dengan maturidi. Kita kata kenapa kita nak sempitkan? Kalau tuan kata ahlus sunnah itu asyairah, maturidi kita kata min ahlus sunnah. Uh, boleh lah tapi kalau kata dia panggil uslubul hasri ahli sunnah itu asyairah dengan matu orang lain sebelum mari dua imam ni imam syafi'i tidak ahli sunnah imam malik tidak ahli sunnah ha, jadi ini ini dia panggil pasal itulah sahabat-sahabat kita yang duduk dia ada otoriti dalam bahagian ini jangan cuba nak mempersempitkan perkara yang luas sebab nanti kita keluarkan ramai orang daripada ahli sunnah Kena hati-hatilah Hati-hati hmm? Oh Kalau tidak jadi sepik lah dunia ni Baiklah Kita habiskan tafsir ayat Allah kata apa Wa kanu syia'a dan serta mereka pula menjadi berpuak-puak kullu hizbim bima ladaihim farihud tiap-tiap tiap puak bergembira dengan apa yang ada padanya dari pahaman dan amalan yang terpesong itu semua gitanya lah pengikut kerajaan langit saya tak nak sebut lah nama orang yang mati dah tapi orang ajaran sesak ni kena sebut oh bangga dia kebetulan saya tengok berita waktu Nabi Melayu dibawa ke mahkamah Nabi Melayu Tuan-tuan tahu kok, namun Nabi Melayu ni apa. Pemberita, anak murid dia ni, pengikut dia duduk belakang. Dia berpaling tengok ke kamera wartawan. Eh, awak! Nabi aku, dia tunjukkan Nabi dia ni, Melayu ni. Awak kena tangkap di mahkamah tu. Nabi aku, jamin kami semua ni ahli surga. Kau dapat apa? Wartawan tu sengih, dia dah ambil gambar. Ha, Ambil-ambil, cakap-cakap, ambil gambar. Keluar dalam berita. Oh, kullu hizbin bima ladain farihun. Semua orang ni gembira dengan apa yang dia ada. Pengikut ajaran sesat pun, oi oh, dia kata hebat otak guru dia. Yang dia duduk main teropong ni pula, ah oh, dia pula betul. Yang pentingnya kita nak tahu betul ke salah. Ajaran kita tak boleh kita dabik dada, ajaran aku ni betul. Ajaran aku ni telah diakui oleh fulan bin fulan bin fulan. Semua kita kita tak ada otoriti. kita bukannya tarah Nabi nak anak mengusahakan agama maka bagaimana kita nak betulkan kita kena timbang dengan raca Al-Kitab wa Sunnah ajaran kita ni kita timbang daripada Quran dengan hadis dengan apa yang ditafsirkan oleh ulama salafus salih kalau betul teruskan kalau bercanggah tinggalkan dua itu saja ha, kalau kita nak main dakwa semua betul betul belakang kita ni <San'> kullu hizbim bima dadahim farihun sama juga <San'> Itu dalam sudut pegangan agama, dalam pegangan budaya, dalam pegangan pegangan politik pun sama juga nak kata apa. Nah, baiklah. Kita pelajar sekalian. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Tamaklah kita. Kita pergi kepada al-fawaid at-tarbawiyah. Faedah-faedah -fa yang kita nak kutip daripada pendidikan. Faedah yang pertama, Fa'akim wajha kali dini hanifa. Allah Ta'ala perintahkan kepada kita. Supaya hadapkan muka kita ni kepada Allah. Tuan-tuan tanda. Ayat ini. Ya'murullahu Ta'ala bil ikhlasilahu fi jami'il ahwal. Ayat ini. Ayat ini. Allah Ta'ala perintahkan kepada kita. Supaya ikhlas beragama ini kerana Allah dalam semua keadaan ikhlas ha, nah, itu dia panggil dalam solat kita dalam apa ikhlas kerana itu kita telah buat analisa para ulama mengatakan syarat nak kabulul amal yang pertama ikhlas yang kedua mutabaatun nabi ikut cara nabi barulah amalan kita diterima faedah yang kedua munibina ilai tengok ayat Muni bina ilai Ayat yang ke-31 Muni bina ilai kamu kembali kepada Allah Kata di ulama Bila Allah Ta'ala perintah tadi Fa'akim wajhaka Teluskan mukamu kepada Allah Azza wa Jalla Dengan apa? Muni Ay al-inabatu qalbi Hati kita tu kena ikhlas Betul-betul tauhid kepada Allah Azza wa Jalla hmm. Maknanya ayat ini tafsir kepada ayat sebelum. Allah kata fa aqim wajhaka lid-din munibina ilai. Hati kamu tu kena ikhlas beriman. Jangan kita beriman kerana nak projek, jangan. Yang ketiga munibina ilai wattaqu ay khafu. Bila kita kembali kepada Allah, kita kena ada sifat takut daripada terpesong daripada jalan yang benar ini. Maka Nabi SAW ajar kepada kita doa yang maksur. Setiap kali kita nak akhir salat, kita baca apa? Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. Kenapa? Kerana kita bimbang, nanti terpesong. Kita duduk baik-baik atas ikhlas, atas jalan tauhid, tiba-tiba lari daripada channel. Na'udzubillah. Baik, yang keempat. Minallazina farraku dinahum daripada mereka yang berpecah-pecah dalam agama dia. Jadi ayat ini tahzir memberi amaran kepada orang Islam jangan berpecah belah. Kita umat Islam ini jangan berpecah. Agama kita satu. Allah besar. Nabi kita sama. Kiblat kita sama. Batu orang-orang orang yang tak, yang tidak Islam dia mari perli. Dia kata dia dia kata kita kata dia sembah berhala itu orang Islam sembah batu mana di Mekah siapa dia sembah batu batu tu tanda supaya umat Islam seluruhnya kesatuan umat kita mengadak ke arah yang satu kalau tidak tak ada kiblat tuan-tuan boleh bayangkan dalam rumah ayah mengadak kau ni mak kau ni anak kau ni cucu kau ni tak ada kesatuan jadi bila kita satu kiblat semua mengadap kiblat satu hidup dan mati. Mati pun kena tanam mengikut arah kiblat. Allah, ini kita panggil kesatuan. Wahdatul ummah. Qiblatuna wahidah. Kiblat satu. <tuh> Allah kita satu. Nabi kita sama. Kiblat satu. Quran satu. Sunnah. Jadi kenapa kita nak berpecah? Ha, nah, tapi apa boleh buat? Sudah menjadi uh, ujian Allah Ta'ala kepada manusia ni akan berlaku perpecahan. Yang kelima, Ha, ini daripada fawaid ilmiah pula. Yang kelima ayat ini juga fa aqim wajhaka ay ikhlasul qasdi. Apabila kamu sudah ikhlaskan hati kamu kepada agama ini kepada Allah bazlul wasi. Maksud kamu usaha untuk berpegang dengan ini dan dakwah orang kepada ikhlas. Dakwah orang kepada tauhid jangan kita ya. Kita aku tauhid Habis orang lain biar dia mati la. Jadi agama ini agama satu dia panggil wahdatul ummah. Ni kadang-kadang orang keliru. Tu orang kata wahdatul wujud tu apa? Eh tu bahaya tu. Wahdatul wujud ni satu yang wujud. Allah tu aku, aku tu Tuhan. Pening. Ha. Kita nak wahdatul ummah, kesatuan umat. Yang keenam sababul istima' wal ul ulfah sebab kita boleh bersatu atas dunia ni dengan apa? Dengan ad-din. Apabila kita berpegang dengan agama yang satu, beramal dengan Quran, beramal dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengikut kepahaman salafus soleh, kita akan jadi satu. Nah, tapi kalau kita tak ikut, kita akan berpecah. Yang ketujuh, faqim wajhaka liddin hanif, fitrat Allah. Nah, jadi ulama kata agama kita ni dibina di atas ikhlas tauhid kepada Allah dan fitrah yang bertepatan. Agama ni tak ada yang keluar daripada fitrah. Bila mari tiga orang mengintai di rumah Nabi. Bukan mengintai nak mencuri tengok tak. Mari siasat. Dia pergi jumpa isteri Nabi SAW. Ya Ummahatul Mu'minin. Apakah ibadat Nabi di rumah? Ada isteri kata Nabi kita berdiri malam sampai bengkak kaki. Selesai daripada dapat maklumat, dia tiga orang ni buat deklarasi. Aku tak nak kahwin, nak ibadat terus. Yang dia kata, aku tak nak makan, nak puasa terus. Yang seorang dia kata, aku tak nak tidur malam, aku nak ibadat. Bila Nabi dengar, dalam kepala kita mesti Nabi kata, good boy. Tak, budak terbaik tiga orang ni. Rupanya mereka ni salah fitrah. Fitrah hidup manusia, dia kena kahwin sama-sama sama-sama pasangan kita sama manusia laki-laki dengan perempuan jangan pula jadi LGBT itu keluar fitrah kawin dengan hayawan Itu lagi lagi dasar fitrah tino sama tino itu itu gila keluar daripada fitrah dia panggil Nabi kata, aku orang paling baik Yang paling bertakwa Tapi aku makan, aku puasa Aku kahwin dengan isteri aku Aku solat, aku tidur Maknanya ini, fitrah maknanya kedudukan kita atas dunia ni tak lari daripada fitrah kehidupan manusia. Ha, barulah kita nampak Uh, oh. agama ikhlas dan fitrah jelas tak ada. Oh, ni, ni orang ajar mari zikir juta-juta sampai kena cuti masuk dalam gua sebab apa? Ah, ha, tuan-tuan kalau nak mari sini ada satu gua cantik nama dia gua ikan hidup dabul. Di apa dalam tu dah? Ha, nak naik gunung stone gua buat apa tempat pertapaan kita umat Islam beriktikah dalam masjid. Hadha Baik, yang ke -8. Allah Taala sebut di sini fa aqim wajhaka lid-din wala tafarraqu dan janganlah apa ni kamu berpecah-pecah sebab berpecah beriktilaf itulah puncanya berlakunya syirik dan punca berlakunya kehancuran keruntuhan umat Islam ini. Ha, mari daripada perpecahan. Allahu Akbar Maka Tauhid Tauhid menyatukan umat Tuhan kita satu Allah Ta'ala bawa Al-Quran ini untuk kesatuan umat Bukan berbalah Berkelahi umat Kita ni kelahi Dalam bak mana? Dalam bak nak memahami sifat Allah Kelahi pula Sebab apa? Sebab kita tinggal tafsir salah pusalah Menyebabkan kita berkelahi Berkelahi pula bukannya kecil-kecil Perkelahian yang berat Sampai boleh pergi kepada kufur lah, dituduh orang mujassimah lah, dituduh orang musyabihah. Macam-macam dia punya, dia punya tuduhan yang berat. Yang kesembilan, Al-Qalbu, hati kita ni, kalau dia tidak tauhid, dia akan pergi kepada syirik. Na'udzubillah. Kita orang Islam, kalau tak murnikan hati kita kepada tauhid, kepada sunnah, dia akan mencintai khurafat dan bidah. Ah. Ha, jadi sekarang ni kita betulkan channel kita, betulkan hati kita supaya hati kita ni cinta sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itulah kata ulama apabila bidah ah dilakukan sunnah mati. Pasti dah. Dia dua tu ya, hidupkan sunnah, bidah ah mati. Ha, dalam amalan-amalan kita ni bila kita nak hidupkan sunnah, sunnahnya baca begini. Mati yang bidah ah tu. Ha, kalau tidak bila buat bid'ah sunnah mati dia akan bertembung dua tu dia tak ada main campur-campur payah yang terakhir para pelajar sekalian yang ke-10 walakin <tong> aktsaran <tong> nasi la ya'lamun nasihat Allah kata apa tapi banyak ke manusianya tak faham tak tahu tauhid tak tahu sunnah maka jadilah manusia duduk dalam kejahilan sebab apa jahil sama ada dia tak mau terima dakwah orang ataupun sama ada dia takabur ataupun dia memang jahil. Tak mau belajar. Jadi kita keluar daripada kelompok kejahilan. Keluar daripada kelompok kelompok apa ni ketaksuban. Biarlah kita taksub kita kepada Quran dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau taksub kepada orang inilah yang terjadi. Guru saya ni oi kasah dia. Allah buka dia ni apa yang dia kata tu betul belaka betul semua saya jumpa seorang dia cerita anak saudara dia pergi zikir anak saudara dia comel tim perempuan dalam majlis zikir tu tok guru duk tengok oh dia kata awak oleh kerana makam awak ni nak naik tinggi kena zikir dalam bilik zikir dalam bilik dengan tok ayah Allahumma musta'an Pak Zara dia kata saya pelik lah Ustaz Macam mana boleh berzikir Oi tak apa Tok Ayah ni Dia tengok orang perempuan macam tengok tunggu kayu je Tak ada apa Eh tunggu kayu Anak berceritik lagi kecil-kecil Eh -kecil. tunggu kayu Na'udzubillah Baiklah para pelajar sekalian Sepuluh faedah yang kita dapat Daripada hadis ini Daripada ayat yang kita baca ini InsyaAllah kita sambung lagi Ayat yang ke puluh Tiga Dalam siri yang akan datang Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.